Assalamualaikum guys, welcome back korang. Hi blog, welcome to my guys. Aku lama tak muncul. Gila apa boleh buat, kerja banyak. Kepada mereka yang belum subscribe tu, aku mohon jasa baik korang, bolehlah subscribe, promote channel aku ni. Kan? Support-support sikit. Ni nak dijadikan cerita, perut pun dah lapar lepas balik kerja ni. So, moments later. Here we are at Hainan Hometown Coffee House at Quill Mall. Asalnya aku member aku nak pergi makan Red Lobster. Pergi depan kedai. Sorry bang, kita nak tutup lah apa benda. Siap betul. We're closed. So kita try kedai ni. Alang-alang dah ada kat sini. Aku pun dah order satu dish yang nampak menarik. So kita tunggu makanan dulu sampai. Ya, makanan dah sampai. Haa, tu dia. Fried chicken. Deep fried chicken with black pepper sauce. Dengan nasi, lepas tu telur, dia menarik, boleh goyang-goyang. So, apa lagi? Jom, makan. Nasi goreng ni. Sedap. Ayam nampak banyak kan? Ayam dia green. Dia letak sauce black pepper kat atas. Sedap. Tak terlalu manis. Dia ada pedas-pedas tu. Best.
Gegar lagi aku. Tapi yang ni ada slightly different. Dalam dia, di sini ada quarter mento. Cheese dia on the outside. So, dalam dia ada gravy quarter mento. Mak. Mak. Itu memang sedap. Eh? Something different. Kan kalau you all makan mac and cheese yang fully cheese tu kan kadang-kadang kau akan rasa muak kan. So yang ni bagi mereka yang tak nak cepat muak, inilah dia. So itulah dia guys, makanan dia memang okay, boleh dikatakan sedap juga. Korang boleh pergi try. Memang nice. I hope you guys enjoy this video, this quick video. Hope to see you guys next time. You guys, goodbye. Jangan lupa subscribe. Assalamualaikum.